Datuk, kalau boleh sekejap sikit je Datuk. Saya nak jawapan Datuk sikit je. Sebab kenyataan tu baru. Kita tadi sahabat kita ada bertanya berkenaan dengan menguatkan parti. Tetapi kenyataan, ada satu kenyataan terbaru daripada majlis tertinggi, pemimpin daripada majlis tertinggi, menyatakan kesediaan UMNO untuk menerima pemimpin-pemimpin yang dipecat. Itu saya macam ni. Korang kena faham. Kita sedia menerima pemimpin yang dipecat. Siapa yang boleh kita pertimbangkan? Kita hanya boleh pertimbangkan orang yang memohon untuk jadi ahli UMNO semula. Betul. Kalau orang tu macam Khairi Jamaluddin, macam Syahril Hamdan, macam Isham Jalil, macam siapa nama ni, Datuk Seri Tajuddin Rahman, H2O kan. Orang ni semua dah menyatakan takkan merayu. Tak ada dalam apa ni, list untuk dipertimbangkan. Betul tak? Datuk Tajuddin antara orang yang merayu supaya dia dipertimbangkan. Itu ada possibility mungkin boleh dipertimbangkan. Baik. Tapi dulu saya pun 8 kali tulis surat baru dapat. Tapi kalau orang tu dia hati dia UMNO, jiwa dia UMNO, kita pertimbangkan insyaAllah kan. Datuk Tajuddin ni presiden pernah cakap dengan saya, dia cakap dia nak mati dalam UMNO. Kurang-kurangnya ada Datuk niat yang baik. Saya nak bagi tabik spring lah kepada Datuk. Minta maaf lah hari ni saya kena bagi tabik spring. Kenapa? Walaupun Tok dipecat daripada UMNO, tapi Tok setia sehingga membuktikan Tok nak lagi bersama dengan UMNO. Aku lahir-lahir dengan orang lain. Memang bawa dalam keluarga UMNO bro. Datuk Si Anwar pun, Datuk Si Anwar tu kan jangan lupa tau, Datuk Si Anwar pun dia lahir dalam keluarga UMNO juga tau. Jangan terkejut kalau satu hari nanti dia balik semula ke dalam UMNO ni. Dia tu malam presiden UMNO, takkan dia tak nak jadi presiden UMNO. Sudah. Makin menanah lah telinga walak. Tapi kalau tanya dengan saya lah, secara peribadi lah, saya kalau boleh nak lihat semua parti-parti politik orang Melayu dalam kerajaan perpaduan ni bergabung duduk dalam satu parti. Yang penting ada cahaya. Okey. Macam ni tu. Dalam kita nak menghadapi apa ni, pilihan raya kedatang lah, PRU16 ke baik ataupun perhubungan yang berterusan. Tuju tak Datuk, kita masing-masing parti lah menguatkan parti masing-masing. Contohnya UMNO menguatkan UMNO, PH menguatkan PH, keadilan DAP itu sendiri. Dan kita juga apa ni, kena menggunakan apa ni, kerjasama yang cukup menarik, mengelakkan supaya ada benda-benda yang memungkinkan untuk kita berpecah. Sekarang ni saya tengok masing-masing, contohnya dalam majlis tidak tertinggi UMNO, kita ada banyak kluster yang telah kita tumbuhkan. Masing-masing nampak gayanya berperanan dengan cukup baik, penerangan dengan penerangan dia, perjuangan kita untuk membela nasib industri gig berjalan. Golongan muda pun saya nampak mereka pun bergerak juga, puteri pun bergerak juga, wanita pun, selain daripada wanita bergerak, dalam masa yang sama kita ada hawa, mereka pun rancak buat program. Kemudian kita tengok kerajaan-kerajaan negeri yang diperintah oleh kerajaan perpaduan pun masing-masing nampaknya menunjukkan prestasi yang baik, dari segi sudut ekonomi pun bagus. Ini memberikan impression yang bagus juga terhadap kemampuan kerajaan perpaduan ini untuk mentadbir sesebuah negeri. And then PM pun di peringkat pusat, dibantu dengan menteri MITI-nya, dibantu dengan menteri luarnya, dibantu dengan menteri-menteri kabinet yang saya rasa banyak yang perform,
walaupun ada orang komplain dan sebagainya, rata-ratanya perform dengan baik lah. They have tried their best. Orang nak komplain ni senang je, dia komplain je, cuba kau bagi dia orang duduk jadi menteri, dia lebih bodoh daripada orang-orang yang dia kata bodoh tu nanti. Kan kau tak jadi menteri, kau boleh lah cakap, betul tak? Zaman sekarang ni, zaman sekarang ni kita kena ingat, bila kita tak ada kuasa, jangan cakap dan janji berlebih, kan? Sebab dengan kuasa Allah Ta'ala, mungkin satu hari nanti kita dapat kuasa. Takut nanti apa yang kita dah cakap yang lepas, orang tuntut balik, pening nanti. Pening nanti. So bagi saya, kerajaan hari ini mewarisi sebuah kerajaan hasil daripada tangan-tangan yang merosakkan negara, daripada tangan Mahathir, tangan Muhyiddin. Hutang zaman Dato' Najib dulu 686.8 bilion pun sekarang dah jadi 1.5 trilion. 61 tahun BN perintah, hutang baru 50.8% against our GDP. Sekarang dah 82%. Kan? Tak mudah lah untuk PMX. Banyak benda dia ada kekangan kewangan. Dia nak bagi peruntukan pun tak macam dulu lah. Dulu zaman Dato' Najib mungkin mewah sikit, tapi hari ni bila dia mewarisi sebuah kerajaan yang dah dirosakkan oleh dua puaka, Muhyiddin dengan Mahathir ni, saya nampak semua benda tak senang. Semua benda tak senang. Itu pun saya agak terkejut lah bila kerajaan boleh bagi bantuan apa, STR STR sampai RM2,000. Saya terkejut jugalah, kan. Kemudian dia boleh naikkan gaji kaki tangan awam daripada 15% pergi ke di antara naik secara keseluruhan di antara 15% hingga ke 40%. Untuk yang grade bawahan ni ada yang naik sampai 40%. Untuk yang jusa-jusa ni ada yang naik sampai 15%. That is very high, kan? Tak pernah dibuat dia orang. Maknanya PM pun banyak buat benda-benda untuk yakinkan bahawa kita mampu memerintah dengan baik. Dan saya nampak keputusan yang cemerlang di Kuala Kubu Baru sebahagian besarnya di atas polisi-polisi yang dimainkan oleh PM sendirilah, terutamanya bab gaji penjawat awam, usaha dia membela nasib rakyat Palestin, kemudian dia bawa balik anak siapa ni, keluarga siapa tu yang dekat Gaza tu. Itu Nadir. Betul. Itu banyak memberikan impak sebenarnya. Orang yang dulu kata Islam terancam, Islam tak terbela dan sebagainya, nampak macam dah sedar bahawa benda tu semua bohong belaka. So kita ucap tahniahlah kepada PM. Banyak hasil kerja dia ni membuahkan kejayaan dan keyakinan orang kepada kita ni bertambah. Cuma benda-benda yang mungkin dia tak sempat nak fikir lah, terutamanya macam media. Saya rasa dia kena PM nak fikir, kan? Dia kena cari orang yang boleh berfikir dengan lebih. Okay, Tok, saya agak tertarik apabila Tok cakap tentang penjawat awam ni. Sekejap. Sebab Daniel dekat atas tu. Masa dah sentuh. Daniel mana? Daniel, teruskan Daniel. Daniel MK, teruskan. No, tak ada. Datuk, kalau boleh sekejap sikit je Datuk. Saya nak jawapan Datuk sikit je. Sebab kenyataan terbaru, kita tadi sahabat kita ada bertanya berkenaan dengan menguatkan parti. Tetapi kenyataan, ada satu kenyataan terbaru daripada majlis tertinggi, pemimpin daripada majlis tertinggi menyatakan kesediaan UMNO untuk menerima pemimpin-pemimpin yang dipecat. Dia macam ni, korang kena faham. Kita sedia menerima pemimpin yang dipecat.
Siapa yang boleh kita pertimbangkan? Kita hanya boleh pertimbangkan orang yang memohon untuk jadi ahli UMNO semula. Betul. Kalau orang tu macam Khairi Jamaluddin, macam Syahril Hamdan, macam Isham Jalil, macam siapa nama ni, Datuk Seri Tajuddin Rahman tu, ada tu pasal salah. H2O kan. Orang ni semua dah menyatakan takkan merayu. Tak ada dalam apa ni list untuk dipertimbangkan. So Norma, kenapa Norma kita nak pening kan? Norma pun sama juga, tak pernah pun merayu. Betul tak? Datuk Tajuddin antara orang yang merayu supaya dia dipertimbangkan. Itu ada possibility mungkin boleh dipertimbangkan. Tapi dulu saya pun 8 kali tulis surat baru dapat. Tapi kalau orang tu dia hati dia UMNO, jiwa dia UMNO, kita pertimbangkan insyaAllah kan. Datuk Tajuddin ni presiden pernah cakap dengan saya, dia cakap dia nak mati dalam UMNO. Kurang-kurangnya ada Datuk niat yang baik. Saya nak bagi tabik spring lah kepada Datuk kan. Minta maaf lah hari ni saya kena bagi tabik spring. Kenapa? Walaupun Tok dipecat daripada UMNO, tapi Tok setia sehingga membuktikan Tok nak lagi bersama dengan UMNO. Aku lahir-lahir dengan orang lain. Memang bawa dalam keluarga UMNO bro. Datuk Si Anwar pun, Datuk Si Anwar tu kan jangan lupa tau, Datuk Si Anwar pun dia lahir dalam keluarga UMNO juga tau. Jangan terkejut kalau satu hari nanti dia balik semula ke dalam UMNO ni. Dia tu malam presiden UMNO, takkan dia tak nak jadi presiden UMNO. Makin menanah lah telinga walak benar. Tapi kalau tanya dengan saya lah secara peribadi lah saya kalau boleh nak lihat semua parti-parti politik orang Melayu dalam kerajaan perpaduan ni bergabung duduk dalam satu parti. Kalau parti lain-lain ni dia akan berlaku persaingan yang tidak sihat. Nanti bila time nak berebut kursi, benda ni akan berlaku kan. Tapi kalau semua dah duduk di bawah satu bumbung kan, kalau boleh yang MCA, DAP duduk bawah satu bumbung sekali dengan MIC pun tak apa kan. Jadi kurang-kurang kawan-kawan kita dalam MCA ada yang bagus-bagus, tapi disebabkan parti dia tak perform dalam pilihan raya yang lepas, peluang dia nak menang susah, nak jadi calon susah. So kalau dia orang ni duduk dalam satu bumbung, kita boleh ambil yang bagus-bagus ni jadi calon kerajaan perpaduan kan. Itu pandangan saya lah. Okey, dah cukup 2 jam pun, sadaqallahul azim. Apa pun, terima kasih banyak. Okey, sama Datuk Ramadan, insyaAllah ada masa nanti kita bersama lagi Datuk. Boleh insyaAllah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.